Saya minta Allah Ta'ala berkat. Berkat dalam hidup, berkat di dalam umur, berkat di dalam duit pitih, berkat di dalam anak cucu kita, berkat semua urusan-urusan kita. Apabila kita ada keberkatan, mana kita ada kejayaan dan pula hidupan kita berbahagia. Hidup kita itu dikatakanlah syurga dan taman-taman syurga yang ada di kampung kita, di tempat kita, di rumah tangga kita, di dalam anak-anak pinak kita, ibu bapa. Ibu bapa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita duduk dalam hari raya lagi, raya keempat dah. Tapi dalam hari raya ni gapo hak kita buat dah. Hari raya ni gapo amalan hak Nabi ajar kita. Amalan gapo hak Nabi ajar kita? Kalau orang duduk di pada Arafah hari yang ke-9, Nabi ajarnya suruh banyakkan baca La ilaha illallah Wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ni bagi mereka yang ada di padang Arafah. Nabi katanya al-hajju Arafah. Haji itu dikatakan Arafah. Maka ditakwilkan oleh ulama-ulama min a'zami arkanil haji Arafatu. Sebesar-besar daripada rukun haji itu ialah mereka duduk wukuf dan berhenti di padang Arafah. Maka Nabi saat itu hajar kepada umat di akhir zaman. Kepada kita dikatakan Ummatul Muhammadiyah. Kita ni pecah dua. Ada Ummatul Muhammadiyah ni, Ummatul Da'wah dan Ummatul Ijabah. Kita ni umat Nabi semua ni. Kita dikatakan umat Nabi, tapi umat Nabi terbahagi kepada dua. Tanqasimu ila kismai, terbahagi kepada dua bagi. Yang pertama ummatul ijabah, umat yang sudah terima suruhan Nabi, sudah terima dakwah Nabi, sudah terimakan ajak Nabi. Dan semua kita mengucap dah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kita ini dikatakan ummatul ijabah. Dan satu lagi dikatakan ummatud da'wah. Umat ini umat kita kena ajak, kita kena pimpin, kita kena dukung dia, kita kena seru dia daripada orang-orang kafir. Sebab tu orang kafir tu dikatakan umat-umat gara, ummatul da'wah. Kita kena dakwah, tapi dia tak semaya, tak wajib kita suruh. Dia berzina, tak wajib kita larang. Tapi hukum syarak khitab daripada dia. Jawab kata setengah ulama tu, dikhitabkan bi furu'i syariah. Ibu bapa yang dirahmati, orang duduk di Mekah, di pada Arafah duduk mengucap la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in qadir. Hak ni amalan para-para nabi. Ini amalan para-para mursalun. Ini amalan orang-orang yang sadiqun. Ini amalan bagi orang-orang yang saleh. Ini bagi mereka-mereka yang ada di padang Arafah. Hari yang ke-9 daripada bulan Zulhijjah. Nabi kata gapo ti amalan yang kamu buat daripada awal bulan Zulhijjah. Awal Zulhijjah mana? Daripada 1 Zulhijjah, daripada 2 Zulhijjah, daripada 3 Zulhijjah, daripada 4 Zulhijjah, daripada 5 Zulhijjah sampai kepada 9. Kita orang di Jawi gapo dia hari 9, yakni kita puasa hari Arafah ataupun kita puasa gapo dia, yakni hari ke-9 daripada bulan Zulhijjah. Amalan ini kita sudah buat dah ibu bapa. Kalau kita tak buat, kita lepas saja ya. Dalam tahun ni, patu tahun depan kita tak tahu lagi. Patu Nabi katanya siapa-siapa yang puasa di bala mereka di hari Arafah, seolah-olah orang ni yang puasa 10,000 hari daripada hari yang puasa. Patu kita masuk pula hari Arafah tu kita rumah puasa. Orang Mekah dan orang duduk di wukuf di pada Arafah duduk baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in qadir. Ini amalan yang paling lebih orang duduk di pada Arafah. Lepas dah tu lebih pada awak amal tu baca labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Dah hak ni kita amalan bagi orang duduk Mekah kita rumah Jawi puasa bulan gawa hari Arafah. Pada hari ke-10 orang panggil Yawmun Nahri, hari semula. An-Nahri ni amonak tafsir sikit. An-Nahar, hak Tuhan sebut dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Kama di Allah Ta'ala katanya, Inna a'tainakal kautsar, sesungguh kami ini memberi akan dikau ya Muhammad akan kolam kautsar. Qalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Duduk di mana ibu apa? Setengah ulama kata kolam kautsar ini duduk di dalam syurga. Dan kata setengah ulamanya kolam kautsar ini duduk di mana? Ialah duduk di kawasan halaman-halaman syurga. Bukan dalam syurga, di tepi-tepi syurga. Kamal yang puak-puak kita semua ni, apabila kita wa amma comel, wa amma molek, wa amma saleh, hak Allah Ta'ala katanya, wa basyiril ladzina amanu wa amilus salihat anna lahum jannatin tajri min tahtihal anharu. Ini Allah sudah firman. Allah Subhanahu Wa Taala sudah berkata di dalam satu ayat suci di dalam Al-Qur'an. Allah Taala katanya wabasyiril ladzina amanu. Hei Muhammad, memberitakanlah khabaran-khabaran yang terbaik, berita yang baik kepada orang-orang yang beriman. Siapa dia beriman? Beriman ni makna kita saat itu ikrar dengan lidah dan kita yakin dengan hati. Beriman kata Allah ada. Beriman kata malaikat yang kita kena tahu berapa orang. Lepas tu yang wajib kita tafsir satu berapa orang. Dan Nabi berapa orang yang wajib kita tafsir satu persatu. Ni beriman. Dan pula wa'amilus salihat. Dan beramallah mereka itu sebagai amalan yang soleh. Kamu ada orang-orang ni tu hajadah apa? Anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Dengan apa bagi mereka itu ni? Allah Ta'ala cediakan kebun-kebun ataupun syurga-syurga yang dienerkan akan mereka saat itu akan syurga mereka dengan pokok-pokok kayu yang berlari di bawah tu oleh air-air sungai. Ibu bapa, kita nak boleh minum kolam kautsar, kena kita boleh masuk syurga. Kalau kita tak boleh masuk syurga, kita tak boleh minum kolam kautsar Nabi. Siapa-siapa dia dapat minum di akhirat kolam kautsar Nabi, orang ini tak akan dahaga siapa bila-bila. Siapa bila beratus tahun, beribu-ribu tahun berkekalan dalam syurga, dia tak akan dahaga, tak akan lapar air selama-lama. Ibu apa? Ayat ni, Inna a'tainakal kautsar. Kolam kautsar ni, satu kita ayat tu kolam Nabi. Siapa dia boleh minum sini, orang ni dia tak akan gapa, tak akan lapar, tak akan dahaga selama-lama. Yang kedua, Tuhan katanya, Fasalli li rabbika wanhar. Kita nak masuk sini. Maka hendak semayalah engkau ya Muhammad. Kena semaya dulu. Kita nak gerbang ni misalnya dari kampung ke depan ni. Kalau kita saat ni tu nak buat gerbang. Tuhan buat di sini fasalli li rabbika wanhar. Maka engkau ya Muhammad sujud dan semaya bagi Tuhan engkau. Lepas pada semaya hari raya, lepas pada tu engkau buat gerbang. Anhar ni, nahar ni asalnya binatang odgawa tekok panjang. Asal binatang tekok panjang seperti kalau di negeri-negeri Arab, utah. Utah ya tak semula ya cocok tekok. Ya cocok sini lepas dia lepas tih. Lepas tu ya turun tekok dia. Asalnya wanhar ni makna kita semula daripada binatang ternakan. Tapi binatang ternakan ni hak pesing tekak panjang. Lembu tekak panak dah, kambing tekak panak dan kerbau tekak panak. Tapi hak sebut dalam ayat wanhar yakni kita gerbang saat ni tu hak masalahnya nah binatang tekak panjang. Patut ada demo soalnya. Demo soal kata ibu bapa. Boleh ke dak daging gerbang kita nak buat dengan ngekah? Tadi satu dah siapa dia ada masalah minta hantar surat mari dah. Kita nak hujung masa sikit tadi. Siapa dia nak tanya soalan? Soalan dalam hidup. Soalan masalah kehidupan. Masalah kehidupan kita. Masalah nak wijaya. Dalam hidupan kita. Dalam rumah tangga kita. Setelah lagi kita buka soalan. Dah. Kamu dia masalahnya. Dah. Kita nak kepada kemajuan. Dalam kemajuan ni kita seorang nak kepada bersatu. Tajuk diberi ni mana kata untuk nak menggapo melahirkan persatuan kita. Nak melahirkan masalah stoka kita. Nak melahirkan masalah kesatuan kita, lagi pula stoka kita dan sepakat kita. Pastu di mana nak lahir sepakat teh? Nak lahirkan masalah bersatuan. Kalau kita di dalam kampung ke depan ni, mung macam mung, aku macam aku, mung tu mula hamung, aku muda secara anakku. Kalau kita duduk macam ni, kita tak ada kena angin kata nak melahirkan kesatuan ataupun bersatu. Ibu bapa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pemuda-pemuda kita wilat tajuk ni, maudhu' ni nak melahirkan bersatuan, tapi ya duduk di mana nak boleh bersatu. Kalau kita kata, kalau tak ada benda ni, ya tak boleh bersatu. Dah, patu di dalam hari raya ni kita gerbeh dah. Bagi orang gerbeh, patu bagi orang tak gerbeh, ya kena azir kata nak gerbeh. Dah, kalau kita tak gerbeh klik ke akhirat esok, kita kena jalan kaki buat apa? Lepas daripada bangkit, Fatihah kata, Fasalli li rabbika wanhar, makna nak buat gerbeh saat ni tu kena semaya dulu. Patu bagi orang yang kelebihan. Orang yang dapat kelebihan daripada gerbeh ketika dia bakit daripada kubur. Ketika bakit daripada kubur, lepas pada bakit pada kubur, dia nak jalan lagi kepada pada mahsyar tu. Hak Tuhan kata, Wattaqu yawman turja'una fihi ilallah. Ni Tuhan kata. Ayat ni, ulama kata ayat yang turun akhir sekali daripada 1990 ayat. Kata setengah ulama tu ayat mana tu akhir kali? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Kata setengah ulama, ayat hak turun akhir sekali pada Nabi, ayat mana? Ayat ketika Nabi baca khutbah Hajatul Wadah, yakni Nabi nak tinggal selamat tinggal Mekah. Kata setengah ulama, tapi ala qaulin mu'tamadin, di atas perkataan muktamad, ayat mana hak turun akhir sekali pada Nabi? Ayat ni, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hei, takutlah oleh kamu, hei orang beriman. Yauman pada satu hari. Hari mana? Hari kiamat. Hari mana? Hari hancur dunia. Hari mana? Hari disiut sunat sangkala yang pertama, manusia tu mati habis. Patu siut sunat sangkala yang kedua, maka manusia yang mati duduk dalam kubur, maka tumbuh macam gula. Mu takut te manusia. Wattaqu yauman, takutlah oleh kamu hai manusia, hai orang beriman, pada satu hari. Hari mana? Turja'una fihi, dikembalikan kamu, dipulangkan kamu semua ni, fi padanya pada hari ni, ilallah, klik kepada Allah. Semua buat kita ni yang ada di kedepan, yang tidak ada di kedepan, yang ada di kawasan ni, kampung Toleh ke, kampung Kenal tu Kenal, Kelupai ke, ataupun kawasan ni semua Belukar ke macam ni, semua ini akan dikembali kepada Allah. Ingat hati kita nak buat karut, ingat hati kita kena klik temu dengan Tuhan. Nak buat jahat, ingat hati kita kena klik temu dengan Tuhan. Nak buat dosa, ingat hati kita kena klik temu dengan Tuhan. Sebab tu kali kita perhati buat apa? Orang mana mati, lepas pada mati dia tu lambat boleh taruh. Orang ni boleh cek kata dosa ya banyak. Orang mati, apabila mati dah, badai duduk sini, duduk di rumah dia ni, dia muslimuk kain putih. Roh dia terbang naik ke langit. Terbang naik ke langit. Dia jumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala tanya, "Hei sianung be sianung. Hei Dallah, hei Fatimah, aku wi umur kamu 30 tahun. Aku wi umur kamu 40 tahun. Muat kerja gapo atik. Muat amal gapo atik. Duit yang kuwi padamu sedekah sejik kedak. Duit kuwi padamu sarah anak mengaji agama kedak. Duit yang kuwi padamu duit khairat pada sekolah kedak." Ibu apa? Ini akan disoal, ditanya oleh Allah. Selepas pada kita mati, roh kita akan terbang naik langit jumpa dengan Allah. Roh mana ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala banyak sekali. Roh ni lama boleh tanamkan jasad di bumi ni. boleh cek. Roh mana disoal oleh Allah banyak, ditanya oleh Allah banyak, maka jasad yang ada di bombing ini lama boleh nak ditani. Lepas tu caping anak tak gelik, caping duk tunggu hak nung, caping tu ini boleh kita kenal satu tanah roh ini dan jasad ini, roh dia dan tubuh badan banyak silat dengan Allah dan masalah salah dengan Allah Taala. Ibu bapa yang dirahmati Allah, kita duduk dalam raya, wak wipuati. Gerbai kita gerbai dah setengah-setengah. Wa amalai wa dah amalai setengah-setengah. Khairat-khairat dah. Patu malam ni juga lah kita nak minta khairat kepada ibu bapa daripada pemuda kita sini. Ha, mari kecek dengan bapa dah. Boleh ke tak bapa mau nak minta khairat orang kampung di ke depan. Tak ada gapo untuk untuk nak maju bagi pemuda-pemudi hak sini. Dah. Patu bapa nak royaklah bela-bela bagi ibu bapa tu ada skop 2 kop, 10 kop, 20 kop untuk kampung kita juga, untuk nak maju kampung kita. Maka kita wilah pemuda lagi ya nah bawa bati ke bawa tinggal dan kita wi untuk kemajuan bagi pemuda-pemuda di sini semua dengan pemudi. Dan ibu apa nah sekali kita royak. Kemudian kita akan bertemu dengan Allah wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Patu bagi siapa dia gerbe lepas daripada bakit dia daripada kubur Allah Subhanahu Wa Taala akan bawa dia pergi kepada mahsyar, akan himpung pergi pada mahsyar, akan halau dia pergi pada mahsyar. Apabila halau ke mahsyar, sini setengah jalan kaki, setengah ngesok, setengah saat ni tu malaikat berata kat mulut tubik kat punggung heret gruh-gruh, tengah jalan dengan pala, tengah jalan dengan kaki, tengah ngesok, tengahnya heret dada. Bermacam-macam berbagai-bagai manusia keadaan dibangkit daripada kubur gi kepada mahsyar. Sebab tu bagi orang yang gerbe, dia kena mengucap alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Hak mereka yang boleh gerbai pada tahun ni. Kerana apa? Dengan gerbai ia inilah akan jadi kenderaan, jadi satu binatang yang boleh dia naik daripada alam barzah. Ketika ia terbakit daripada kubur, jalan ia nak pergi kepada mahsyar, ia boleh naik kenderaan tu ngok-ngik pergi pada mahsyar. Kalau kita gerbai leseka tu 7 orang, kena gila naik mau naik sejarah kawal pula weh. Dia mau nak sedia kawal pula, kawal pun bayar kot, kawal pun beli kot lemu ni. Sebab tu setengah orang kaya, kawal nak seorang kawal ya. Kerana kawal nak gerbe seorang, kawal nak seorang kawal. Ketika bangkit kami daripada kubur nak pergi pada mahsyar, ya seorang ya nak lemu tu. Tapi kalau dalam segi dalam hak tujuh, maka kita boleh nak setengah, dia mau nak setengah, dia mau nak setengah. Tu kena pakak-pakak gili. Sebab tu kita gerbe kalah, we cukup 7 gigi hak kita, we cukup seka lemu, seka kampung, seka utak. Dah, we cukup. Patut setengah-setengah tu tanya tu, babah, boleh ke tak kita wak gerbes ke tak kita niat akikah? Wak suku, ha? Akikah kita wak suku. Patut gerbes kita wak dosa duk capur. Gerbes, orang panggil ibadah. Orang panggil lahmun ibadah. Lahmu ibadatin, orang panggil daging ibadah. Sebab tu daging ibadah ni lah kita tak lehwi kepada orang siang makan. Tak boleh wi pada orang kafir makan. Sebab apa? Lahmu ibadatin. Daging ibadat tak boleh nak wi pada orang kafir. Tapi ada kau. Ada perkataan. Kata boleh wi kepada orang yang asing. Ini perkataan tak kuat. Tapi Tok Guru tempat kita, tempat kita tak bertua masalah daging gerbai wi kepada orang kafir. Ingat berapa? Kemudian dah daging gerbai tu. Hak kita dah buat gerbai dah sehari 2. Tahun depan ni kita taruhlah. Kalau kita taruh 10 kod sehari. Nak misal ni kepada ibu apa? 10 kod sehari. Nah, 10 hari kita boleh 30. Sebulan kita boleh buat apa? Sebulan kita boleh dah nah. 30 dah. Kita tak taruh sehari-sehari 10 kod. Makna sebulan kita boleh 300. 300 lebih dah. Dalam setahun kita boleh 3000 lebih dah. Tambah tak banyak. Taruh 10 kod kan? 10 kod. Niat kata nak buat gerbeh. Untuk amalan yang untuk jadi binatang, jadi kenderaan untuk kita nak pergi pada mahsyar. Tah dunia kita nak pergi jalan ada mutu. Tak sung nak pergi jalan kaki zaman lah ni. Zaman dulu orang jalan kaki pergi ke Betong, naik kereta lembu pergi ke Betong dah kan. Kereta lembu tapi lah ni ada kereta jagi-jagi banyak. Hebat-hebat banyak. Toyota tak Toyota, Pajero, nah lagi Fortuner. Lagi pula kata bin BMW. Ni kenderaan dunia nak pergi ke Hanjat. Tak senang jalan kaki. Akhirat hisab kita jalan sejauh-jauh. Beribu-ribu tahun. Gapo yang kita nak tiada. Kenderaan yang kita nak naik pada akhirat. Ialah lembu hak kita gerbel lah ni. Lembu hak kita gerbel ni lah. Kenderaan supaya dengan kereta kita naik ke dunia ni. ibu bapak yang dirahmati, bagi mereka yang boleh kah? Yang boleh gerbai tani mucak alhamdulillah ni kali. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ibu bapak kali kita nak hidup wijaya ibu bapak. Kita mula-mula bismillah pagi-pagi. Bismillahirrahmanirrahim. Apabila dapat satu nikmat alhamdulillah, apabila dapat benda yang besar-besar masya Allah, mulut kita ni bismillahirrahmanirrahim. Apabila dapat satu perkara alhamdulillah, dapat perkara yang agung yang besar masya Allah. Apabila kita dapat benda-benda yang kita tak suka hati, kita kata mana? Kita kata la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kalau tipu bala atas kita, kita baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau kita banyak salah dengan Allah, kita tak astaghfirullahalazim. Dan saja-saja banyak la ilaha illallah, la ilaha. Ini amalan ni bapa. Siapa ia nak wijaya dalam kehidupan? Mula kata awak, nak buat apa sekarang? Bismillahirrahmanirrahim. Apabila dapat jaya, dapat nikmat, alhamdulillah. Alhamdulillah ni kali masalah. Apabila kita berjaya, kita dapat ni kata alhamdulillah. Apabila kita saat ni tu dapat tengok benda besar, hak kita tak pernah tengok, kita kata masya Allah, tabarakallah. Kamari kalau kita rasa tak senang, rasa susah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang kelima, kalau kita saat ni tu tipu bala, umur kita terbakar di api, anak kita balik mutu, kita jatuh pokok kayu, kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hak Nabi hajar. Kelimah yang kane, apabila engkau dan kamu banyak berdosa dengan Allah, kamu kata lagi astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Lepas tu kalau kita saat ni tu dah duduk saja, tak usah duduk ngata kat orang. Kita duduk saja-saja pergi wasbah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ibu apa? Ni amalan mau nak hajar Nabi hajar 7 kalimat, 7 perkataan. Kalau kita nak hidup kita berbahagia, nak hidup kita saidah, yakni sa'adatud daraini, yakni beruntung dan bertuah di dalam dua hidupan dunia dan akhirat. Baca mana? Hari-hari buat nak buat apa? Bismillahirrahmanirrahim. Nak ambil gelas buah air, bismillahirrahmanirrahim. Apabila kita boleh minum dapat nikmat, alhamdulillah. Dua, apabila kita rasa tengok benda tak biasa berlaku atas kita, benda besar weh, nikmat besar weh, Tuhan bagi kita, kita kata masya Allah, tabarakallah. Anak kita berjuru, anak kita ngaji boleh nombor 1, anak kita cergah, anak kita cerdik, masya Allah, tabarakallah. Apabila kita saat ni wasa susah sikit weh, wasa sabuk sikit weh, wasa rusing, kita kata la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang kelima, apabila kita tu tipu bala atas kita, kita balik mutu, kebun kita makan di api, kita ada nak inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kelimah yang kanan, kalau kita rasa banyak kata kau orang weh, kecek sia-sia banyak gini weh, mulut kita jadi hapa banyak, busuk banyak weh, astaghfirullah wa atubu ilaih. Kelimah yang kanan. Kelimah yang 7 Nabi hajar, apabila kita duduk saja-saja di dalam rumah, para puan kau, lelaki kau, yang tua kau, yang muda kau, kata la ilaha illallah, la ilaha illallah. InsyaAllah siapa dia duduk macam ni, Allah Subhanahu Wa Taala akan bagi kebahagiaan, bagikan kemurahan, bagi kemurah rezeki kepadanya, bagi kehidupan yang berbahagia, beruntung di dalam dunia dan di akhirat. Ibu apa? Amo nak ulas sekali lagi, inna a'tainakal kausar. Amo biasa cerita dah dulu. Bagi fuak kita ni, banyak orang deki, banyak orang kena, banyak orang tak puas hati dengan kita dalam kampung. Demo tengok kita hinonyo dah. Tengok kita saat ni buat paling lekehnya, tengok kita saat ni tu bermacam-macam. Kita dalam kampung ni paling hino daripada orang. Siapa dia jatuh di dalam lubang ni? Siapa dia jatuh di dalam lumrah ni? Siapa dia jatuh di dalam parit ni? Maka bacalah ayat ni banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Ayat ni bagi siapa dia yang susah. Duk le kapung orang hina, le kapung orang buat lekeh, le kapung orang buat macam-macam lah ke dia. Baca ayat ni banyak-banyak 100 kali pagi insya-Allah ibu apa. Kalau kita wasa aku ni wasa hina weh, wasa susah weh. Orang tak ada siapa yang kening aku weh. Dah, baca ayat ni banyak, lepas tu kita tambahlah ayat-ayat yang lain ibu apa. Dah. Ibu bapa banyak penyakit, banyak ukara, banyak hara-hara di akhir zaman ini bapa. Sebab itulah lagu mana kita nak melahirkan kesatuan kita, bersatu kita di dalam kampung ke depan. Tak lain tak bukan ibu bapa, cara mana? Cara Nabi binakan umat. Cara Nabi binakan kafir Quraisy dan cara mana Nabi itu dakwah kafir Quraisy dan membinakan satu daulah Islamiah di mana? Di Al-Madinatul Munawwarah. Kalau kita nak melahir kesatuan, nak wilahirkan bersatu, nak wilahirkan ittihad, nak wilahir bersedekah, kita tak ada kena ambil cara lain. Kita ambil cara Nabi asuhkan para muhajirin wal ansar di kota Al-Madinatul Munawwarah. Siapa sahabat-sahabat ni nak cerah tangan tak boleh. Mereka saya sama mereka lebih pada adik-beradik mereka. Ansar wal muhajirin kasih lebih pada mana lagi. Dan Noya kata orang Mekah dengan orang Madinah, apabila ad-din, apabila ia ambilkan agama, dia ambilkan agama wak guna dinul Islam, dinul Hanif, dinul Nizam, agama yang bersih, agama yang cuci, agama yang ada pelaturan, agama Allah yang qawim ini, dia ambil wak hidupan dia. Daripada tak pernah kenal di antara orang Mekah dengan orang Madinah, siapa al-ukhuwah, kesayangan dan pula persaudaraan. Siapa nak bercerai tak boleh siapa kan? Siapa jangan mati. Tengok satu ketika peperangan ibu apa. Satu ketika peperangan di antara para sahabat tu panas sangat. Lapar sangat air. Lepas tu yang berdarahnya dalam peperangan. Air tu ada sebatil. Mekah payah air, Madinah payah air apa? Mau kita ni air lebih mau kita. Mau kita dengan air bukit lagi, dengan air carok lagi, air telaga lagi, air hujan lagi. Mau kita hujan panjang tahap. Di negeri Arab setahun sekali, setahun dua kali payah nak jumpa ibu apa. Negeri Arab, kalau setahun sekali kadang-kadang hujan manik turun. Besar hujan manik, besar-besar ibu kaki. Besar-besar ibu tangan turun. Orang Arab dah hujan turun dah. Dia kata, Allahumma sayyiban nafi'ah. Allahumma sayyiban nafi'ah. Allahumma sayyiban nafi'ah. Minta Allah Ta'ala hatta hujan yang ternaf'ah. Kerana tempat demo payah air. Tempat demo tak ada hujan. Kadang-kadang setahun sekali, setahun dua kali. Itu pun turun wujud. Alhamdulillah. Sebab itulah para sahabat di dalam medan peperangan. Satu peperangan sahabat saat ni air ada sebatik. Hak nung pun lapar. Hak ni bawa nak minum. Oh lapar air weh. Daga air weh. Hak ni pun tak puas hati. Tengok kawan gu lapar air ni. Maka Allah air pada kawan aku. Kamu di hak ni nak minum pula. Hak ni kata Allah lapar weh air. Bahasa Melayu kita. Allah lapar. Kalau bahasa Arab. Ju'an. Ana ju'an. Aku lapar. Aku dahaga. Kamu di hak nak minum ngak-ngak. Allah kot sains pula ni. Kamu di daripada ais batik. Orang 2-30 orang. Duk berdarah lapar air. Tapi kerana ukhuwah. Kerana kasih saya, kerana bersatu mereka, kerana ada sifat Islam pada mereka, kerana ada persaudaraan Islam pada mereka, kerana ada agama di dalam diri mereka, kerana ada kalimah syahadah la ilaha illallah, mereka tak jangan minum. We kepada guru dulu, we pada saya dulu, we pada kawan, jangan dia tak makan jangan mati. Inilah apa ni? Lahirnya kasih saya. Nak timbulkan kesatuan, nak timbul bersatu, ya kena timbul lu kasih saya. Kalau kasih saya tak ada, ya tak timbul sama sekali orang panggil bersatu. Ibu bapa dan pemuda-pemudi nak timbulkan masalah bersatu, nak melahirkan bersatu, kita kena timbul dulu kasih saya di antara kita satu sama lain. Di antara tua yang muda, imam dengan makmum, tok khatib dengan tok bila, daripada tua tu satu kita. Daripada pemimpin-pemimpin setakat dah, daripada anak-anak muda setakat dah, daripada muda-mudi, yang tua, yang muda. Kasih saya pergi mari dah. Kalau tak kasih saya pergi mari, maka susahlah yang kita nak dapat kelahiran bersatu di antara kita ibu bapa. Kerana ayat mari tiga-tiga tanah. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna ikhwan Fa'aslihu baina akhawaykum. Allah Subhanahu Wa Taala perban katanya, innamal mu'minuna ikhwatun fa'aslihu baina akhawaykum. Sesungguh orang beriman, yakni orang percaya dengan Allah, bukan percaya dengan matahari seperti orang Jepun. Orang percaya dengan Allah, bukan percaya dengan berhala. Orang percaya dengan Allah, bukan percaya dengan pokok kayu. Percaya dengan Allah, bukan percaya dengan tokoh batu, bukan percaya dengan tumbuk kayu, bukan percaya dengan berhala. Orang percaya dengan Allah, itu orang beriman. Percaya dengan malaikat, percaya dengan para nabi, para rasul, percaya dengan gapo kitab-kitab Allah yang turun daripada langit 104 buah, dan percaya dengan hari kiamat, dan percaya dengan qada dan kebaik, qada baik dan gapo, qada dan qada baik dan jahat. Ini banyak fak kita terlupa. Kadang apabila timur tuna tak mula, Allah gana aku ni teruk ni, gana aku ni susah ni, gana aku ni suka susah sangat ni, anakku tak boleh ngaji, ku pun duit tak ada. Ini kita tak faham qada-qada yang Allah takdir baik dan jahat, semua itu daripada Allah. Lah ni banyak kita lupa daripada qada dan qada yang Allah Taala takdir ke atas kita. Sebab tu kita duk jadi selerak tapak ibu apa. Sebab tu kita duk jadi tak kemas. Sebab tu kita duk jadi berkelai kabur. Sebab tu kita duk jadi haru-haru di dalam hidup kita, di dalam cari makan kita, dalam cara hidup kita, anak beranak kita jadi selerak tak apa. Sebab kita lupa kepada qada dan qadar, khairihi wa syarri, daripada baik dan jahat. Kita lupa. Banyak buat kita lupa di hari ni. Apabila benda molek, alhamdulillah, alhamdulillah. Apabila Tuhan turun bala sikit ke dalam kampung tak kita ke, mula tak nak duduk. Mula supaya orang panggil kucing jatuh anak, ataupun naik anak jatuh ibu. Dia macam jadi tak tahu nak duduk. Tahu tak ada tempat gantung, tak ada tempat pergi. Sebab kita tak kemas tentang iktikad dan akidah kita dengan Allah. Ibu bapa, sebab tu amor besar. Ingat Tok Guru amor masa 20 tahun dulu. Tiap-tiap kali kita pergi ke bukit, nak kolah kahwin, pergi jumpa dengan Tok Yoh bukit kita. Nak-nak kali ni, Haji Aziz bin Ahmad, nak-nak kali, kita sebut nama Tok Guru ni. Tok Guru kita saya. Lepas Tok Guru saya, kita saya, Tok Guru kita. Nak-nak ke Tok Guru kita saya. Saya ke Tok Guru. Dah, nak-nak kali kita pergi jumpa dengan dia. Dia kata, hei fakmu, akidah fakmu tu kena kemas sikit. Wikukuh sikit. Karena aku takut akhir zaman sikit lagi ni, banyak benda-benda nak tipu, banyak benda-benda nak jadi hara-hara. Apabila jadi mari syiah, fakmu jadi syiah. Apabila mari wahbi, mu jadi wahbi. Apabila mari kaum baru, mu jadi kaum baru. Apabila mari kaum muda, mu jadi kaum muda. Sebab apa? Akidah dalam La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, yang ditafsirkan oleh ulama tu baik khamsuna aqidatan, tu baik 50 akidah. Faham oleh apa? Sebab buat kita dah lemah 50 akidah ni dia beragai ni. Sebab tu nak satu tak boleh tu. Apabila Tuhan kita pegang dalam hati duk, Tuhan gatik, duit gatik, panggetah gatik, pandokong gatik, pandai. Apabila dalam hati manusia tak bersatu tentang Allah, tak ada kena angin di bumi kawasan buat kita nak jadi bersatu. Kalau buat kita pegang Allah sah, Allah wahdah, Allah wahid, tu hekaya dah dalam Quran. Wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Tuhan kata Tuhan kamu Tuhan satu. Tuhan kamu tidak ada malaikat ia Allah. Pastu kalau buat kita pegang Tuhan dah jadi kucah lagi. Pegang Tuhan dia jadi selerak lagi. Pegang tetangga Tuhan dia jadi duit katik, Tuhan katik. Tuhan pun tak kerja nak kepo. Ni duk berangkat ni. Akidah kita kena. Akidah kita lemah. Akidah kita saat ni orang panggil jadi gapo jadi hancur. Akidah kita tak jadi kemahkung. Seperti sahabat-sahabat, seperti para-para nabi. Mereka pegang dengan Allah tegak dan teguh. Allah Ta'ala akan bagi pertolongan pada mereka. Nak-nak kali pergi jumpa, dia kata, Fok mu pergi kemah, 50 akidah. Pahala ni ngaji akidah, dia mau menetai dah. Nak ngaji sifat 20, buat jadi payah. Pada dengan Kulhu Allahu Ahad. Masya Allah, tak puas hak tu nak menetai, dia menetai. Tapi kita tak ada kena menetai. Tak ada arah lah, minta Tuhan buka hidayat pada dia lah. Bahasa dia daripada zaman ke zaman, zaman ke zaman, bahasa dia. Bukan masa kita duk balaan ini. Masa 100,000 tahun dah duk balah ni. 120 tahun tu cerak. Beribu-ribu siapa masa sahabat tak ada sangat. Masa tabi'in tu tak ada sangat lagi. Mari orang-orang Kedia ni jadi banyak. Jangan sebab itulah orang panggil di dalam masalah khalaf kita ni ada takwil, ada masalah huraikan masalah yadullahu fawqa aydihim. Sebab apa? Sebab orang-orang kamal dia iman nipih, iman lemah, tentang akidah pun tak kuat. Sebab itulah kena tafsir yadullah dengan mana qudratullah. Takut buat kita jadi keliru. Takut buat kita dah jadi semabuk. Takut buat kita dah berkata Tuhan supaya kita. Tapi Allah Ta'ala mukhalifun bizalika. Allah Ta'ala menyalahi dengan dimakan itu. Kamari kita nak melahir ke satu way, tapi tetangga Tuhan kita satu dah. Satu Allah pada zat dah. Satu Allah pada sifat dah. Satu Allah pada perbuatan dah. Kalau kita tak satu tetangga Allah, kita tak ada kena angin ke satu way nak timur di dalam kampung kita. Kelahiran di antara pemuda-pemuda kita. Kelahiran di antara pemudi-pemudi kita. Kalau kita ambil cara lain daripada Allah dan cara lain daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tak ada kenangnya, tak timbul. Sebab ia keberkatan tak ada. Ia nak timbul jaya oleh rumah, ia kena ada keberkatan. Keberkatan mula-mula ayah dengan mak dia kena sepaham. Lepas pada ayah dengan mak tu orang panggil at-tafahum, kena faham gimari, kena kau cai singkan lekkan. Kena kau cai singkan lekkan. Apabila ayah dengan ibu yang sepaham, maka ia sepaham di antara ayah dengan ibu, ia akan turun kepada anak. Apabila paham ayah dengan mak, anak pun jadi sepaham. Anak pun dengar kata. Tapi apabila hak tah tu jadi selerak, hak tah jadi kegagap, orang panggil jadi berkucah, kita tak ada kena angin kata anak nak jadi bersatu. Di hari ini ibu bapa, kalau kita nak melahirkan kesatuan ataupun bersatu di dalam kampung, kita kena melahir kepada rumah-rumah masing-masing dulu. Rumah kita tu kita dengan ibu lagu mana? Kita dengan ayah kita lagu mana? Kita tu laki suami lagu mana? Anak kita kita wipaham tetengek apa? Ha, kalau kita wipaham tetengek agama, hak Nabi hajar kita ambil pagi-pagi mau nak royak. Siapa yo nak wijaya? Dah, amanah oyak mudah-mudah nak wijaya ni kita kecek dah. Yang pertama sekali kita duduk dalam raya, tapi hari ni buat kita pergi kedap kucuk raya tua kita. Ha. Setengah-setengah tak biasa kucuk raya tua. Setengah-setengah tak biasa peluk raya tua hak ngandung kita ni. Orang tua hak ngandung kita, duk ngandung kita 8 bulan, 9 bulan dengan letih weh. Dengar kalah hai weh, dengar halah mutah 4 bulan weh. Tak duk makan tak makan kadang masuk hospital. Kita pergi tunggu kedap dia. Kita pergi jumpa ke hari raya ni. Kita diri, heret anak-anak kita, pergi kucurkan mak kita, ayah kita. Kita buat tak? Ini amalan-amalan hari raya. Amalan hari raya kita nak timbul tentang keberkatan di dalam kampung kita. Kita buat tak lagu ni? Kubur tok nenek kita, kita pergi tak? Hari raya pergi daerah tak? Baca ke tak? Kulhu ilah hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihil kiramil Fatihah. Baca Fatihah, baca kulhu, boleh 100 kali. Baca kul a'uudzu birabbil falaq, baca kul a'uudzu birabbin nas, baca Fatihah, baca Alif Lamin, baca Waqi'ah, baca gedak tak kubur. Hari raya ni tanya masing-masing. Ini amalan-amalan Islam. Ini amalan-amalan cara Nabi. Ini amalan-amalan tok nenek kita hak sudah berjaya. Tok nenek tok guru tok kita hak sudah berjaya, ya dok lagu ni buat apa oh. Dan apabila keberkatan timbul daripada satu keluarga tu, semua orang pakai nak tupu di situ. Semua orang pakai nak ikut di situ. Semua orang pakai nak turun situ. Misalnya kita tok imam kita sini ataupun tok khotib kita sini, orang berkat, semua kita pakai pergi naung dia. Semua sepotong kayu yang besar, burung halus pun tupai di pang kayu tu. Burung besar pun tupai di pang kayu tu. Burung cecek gapa, tiak ketel pun situ. Burung orang panggil burung gapa, burung teguk pun. Bakal lagi duduk situ lah kau. Karena ada pang kayu yang naung tu. Pang kayu yang naung tu lah. Dia kata keberkatan-keberkatan yang ada tua kampung tu. Apabila ada naungnya tu, kampung ni tak jadi pecah lah. Sebab tu kita kena pelera, jangan habis tua kampung. Banyak amor duk tengok setengah-setengah kampung dulu orang satu. Kampung setengah kita, kampung dekat-dekat kita ni ya. Tapi kita nak royak atas, kampung ni dulu orang satu. Orang setokoh. Orang tua kecek kampung orang muda dengar belakang. Orang tua kata sepatah semua pemuda-pemudi orang lain pun dengar belakang. Orang tak lakah kata dia. Sebab apa? Sebab orang tua ni dia jaga amalan. Dia jaga akhlak-akhlak Rasulullah. Dia jaga cara hidup Rasulullah. Waktu pagi hari dia maya subuh dah. Waktu pagi hari dia bangun awal-awal dah. Sebab tu kata dia dalam hadis Nabi katanya, "Man sallah raq'atayil fajri." Siapa-siapa yang semaya pajar 2 rakaat. Semaya pajar 2 rakaat. Lepas pada pajar ya bacalah Yasin ke masalah wa amalai. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim. Ya baca Yasin. Niat apa? Niat nak mudah kerja. Niat nak murah rezeki. Niat Nabi berjaya nego dia. Nabi kata dah Yasin liman quri alahu. Yasin dibaca kerananya. Membaca kerana apa? Kerana Nabi mudah kerja, Tuhan mudah kerja. Nabi murah rezeki, Tuhan murah rezeki. Nabi jaya oleh nego, Tuhan jaya oleh nego. Sebab Nabi kata siap-siap dah Yasin liman quri alahu. Yasin dibaca kerananya. Membaca kerana apa? Lepas subuh baca Yasin. Lepas pada baca Yasin kita buat amal Waqi'ah pula. Tapi tak baca ibu apa? Sebab orang tanya mamanya gano bapa amo doa amanah tak jadi. Amo doa gano tak jadi. Nak tanya demo wak ma bekno. Demo doa tu kadang belah-belah doa tu ingat dah tu pak panggil kena. Kadang belah-belah doa tu duk ingat dah noh. Kerja noh. Ha dah masuk noh. Kadang doa saat ni tu duk ingat dah ikan dia nak. Kadang belah-belah doa kare kena ginak atau baru. Kira ni masalahnya. Kita nak tanya, kita berdoa dengan Allah Ta'ala tu tawajuh tara mana? Khusyuk kita dengan Allah Ta'ala mana? Dekat kita dengan Allah Ta'ala mana? Lepas tu kali kita baca pagi pula baca Waqi'ah berapa dah? Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah laysa liwaqa'atiha kadhiban khafidatur rafi'ah idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa. Ni Nabi kata siapa dia wa amma waqi'ah man qara'a suratal waqi'ah lam yusibhul faqru. Siapa-siapa baca Waqi'ah orang ni tak menipu atas dia oleh kepapa ada sesak. Pasti dia baca semaya subuh dengan jemaah tak jemaah tapi bangun maya pajar. Lepas pada maya pajar ya wa amma duk tunggu nanti matahari nak segala. Tak hatta tatlu'a tara tatlu'a syamsu. Hingga naik oleh matahari segala qadra ramhin ataupun qadra ramhaini sekadar 2 apa orang panggil sekadar segala qadra ramhin. Dan Nabi kata hatta tatlu asy-syamsu qadra ramhin yakni hingga naik matahari segala. Kita tengok lek bucun naik nampak matahari naik segala kita pun semaya duha ataupun kita semaya isyraq situ. Sebab isyraq dengan duha kata setengah waktu dulu. Lepas tu Nabi kata siapa dia semaya subuh 2 rakaat. Lepas pada subuh ya wa amal wirid baca Yasin. Lepas dah tu baca Yasin minta wi mudah kerja, murah rezeki. Baca Waqi'ah minta murah rezeki. Lepas pada tu siapa matahari naik segala, ya semaya 2 rakaat. Nabi kata orang ni dapat apa? Hajjun falahu hajjun wa umratun kamilatain kamilatain kamilatain. Nabi kata 3 kali. Orang mana semaya subuh dengan jemaah ataupun tak jemaah tapi bangun semaya subuh. Lepas pada tu pas subuh ya semaya ya baca. Ya tak semaya tak boleh lagi pas subuh waktu tarahah, waktu karah ataupun waktu tahrim. Kamar dia baca Yasin untuk Nabi jaya nego dia. Berjaya kedai dia, murah rezeki dia. Baca Waqi'ah, tunggu siapa matahari nak segala, pasti dia semaya pula 2 rakaat lepas pada tu salatul duha ataupun salatul isyraq. Dah Nabi kata falahu hajjun wa umrah kamilatain kamilatain kamilatain. Bagi orang ni dapat pahala haji dan pahala umrah setiap hari kamilatain kamilatain kamilatain. Kalau kita nak pergi haji sebetul benar kita tak ada duit buat apa. Setengah orang ada kuasa, ada duit nak pergi ni kalau sekelaming kena cedai 500,000. Tahun ni jadi beragai banyak. Kata setengah 23,000, 230,000, setengah tak sah ambil 250. Ambil 230 tu kena tambah pula 20. Kadang-kadang ambil 205 tu kena tambah pula 20,000. Sampai 207. Lepas tu bagi kita orang tak ada duit, kena jual tanah-tanah pun tak ada. Kalau lebih tanah pun getak ya. Lepas tu, Nabi dapat katik pahala haji, pahala umrah, wa'amalah bangun subuh, semaya dua rakaat. Lepas pada semaya wirid, lepas wirid berdoa, lepas berdoa baca Waqi'ah, baca Yasin, lepas tu semaya isyrak, lepas semaya duha, maka setiap-tiap hari kita dapat pahala haji dan pahala umrah kamilatain, kamilatain, kamilatain. Ibu apa? Dah. Ha tu bangun pagi, insya-Allah deh. Kalau kita nak berjaya di dalam hidup kita, pasti kita bangun pagi bapa nak ajar sekarang ya orang di ke depan ni. Dah. Orang tua yang muda, maaflah kalau orang tua tahu dah pun amorak maaf. Dah. Bagi orang tua, sining semua dan adik-adik kita ataupun daripada pemuda dan pemudi. Di hari ni amo dok tengok mari banyak orang menyakit kena. Dah. Banyak orang menyakit kena ibu bapa. Amo nak dua amalan je orang sini. Di hari ni banyak orang kita kena nyakit kena. Nyakitlah tidur, tidur tu tubik alio belanja. Ni nak pesan kepada akhir-akhir zaman ni. Kepada fok-fok kita semua ni. Sebab dia mari cari hamba ni banyak hari ni tu hamba. Marai pun tu hamba, mai dulu tu fok lega tu hamba fok benar. Nak konsi tamarak pun tu dia hamba. Fok kerabi pun tu. Dah, mari masalah. Masalah sakit, masalah uzur. Banyak di hari ni. Hak masalah kena kita ada kena kecek. Kita nak keceknya masalah orang learning banyak kena, banyak semak, banyak kena nyakit Ar-rihul ahmar. Faham ni? Nyakit ni orang panggil nyakit Ar-rihul ahmar. Nyakit angin merah. Di akhir zaman ni akik angin merah kata, aku nak tepuh umat Nabi Muhammad, hak malah semaya, hak malah nak tidur, malah mi'as semaya, aku nak tepuh yang ni loh. Nyakit ni kerana Nabi SAW ada hajar doa kepada Sayyidina Hasan dan Sayyidah Husin. Doa nyakit apa? Ar-rihul ahmar. Nyakit angin merah. Amo nak pesan pada malam ni, nyakit angin merah ni, ya biasa temu dengan Nabi pada akhir zaman ni. Pada masa Nabi SAW berwujud di dalam dunia, nyakit ni mai jumpa dengan Nabi dia buat rupa, rajulun, satu orang lelaki. Ya buat rupa seorang lelaki-lelaki nyakit, kita tak kenal lah ni. Kadang-kadang serok hidung, kadang-kadang herok mulut, tak boleh hakik kaki kanan, kaki kiri, tak boleh hakik tangan kanan, tangan pula kaki kiri, kadang-kadang tak boleh hakik tangan kanan, kaki kanan. Nah, nyakit ni dia timbul dah pada masa Rasulullah. Rasulullah tanya ana, apabila dia timbul satu orang laki-laki, Nabi kata, "Man anta?" Siapa engkau ini? Nabi tanya dia, "Man anta? Siapa engkau ini?" Dia jawabnya, "Ana ar-rihul ahmar." Aku ni nyakit angin merah. Kamu dia angkau nyakit angin merah ni, dia kata ana fi zamani Nabiyillah Sulaiman. Aku ni ada pada masa Nabi Sulaiman alaihi salam. Bahkan orang boleh bagi timbul Nabi Sulaiman tak igak boleh jara ke masa saya. Oh, dia kata Nabi Sulaiman igak habas habis dah. Igak habis dah boleh jara dah legau. Tapi aku ni kuat, aku ni gagak, aku dah lari. Siapa dah lari, aku boleh mari timbul jumpa denganmu ya Muhammad. Ha ni. Lepas tu nyakit ni dia kata aku tepuh bukit, bukit hancur. Aku tepuh gunung, gunung runtuh. Kalau kau tepuhkan tangi dan anggota umat akhir zaman akan jadi syasal, nak jadi cedera, jadi syalal. Orang panggil cedera dan cacat. Kalau kena lek kanan, kanan tak boleh gerak, mulut herak, mata pun herak, kadang-kadang mata tak kelip. Kadang-kadang kena lek kiri pun jadi cacat. Penyakit ni nak sesa. Ibu apa? Ya duk mari sama dah ni. Duk mari pada umat akhir zaman. Ya royak ke Nabi, ku nak mai tepuh umat akhir zaman, umat malah semaya, umat hak malah wa'amah, umat hak nak tidur tak ambil asmaya, hak tidur tak ada wa'adat tidur, hak ning ku nak tepuh mula-mula. Cuba tengok sendiri, hak fok kena tidur lah tidur, kapal-kapal mata tak jelek dah, kadang mata dok katil gitu. Kadang alio belanja dah. Dah, kenapa? Kerana nyakit angin merah mai tepuh dia dah ni. Kenapa? Kerana dia nak tidur, dia tak buat adat tidur. Dia nak tidur, dia tak ambil asmaya. Dia tidur, dia tak ada baca adat tidur semacam Nabi Hajar. Baca Fatihah, baca kuliah, baca Kul huwallah, baca Kul a'uudzu birabbil falaq, baca Kul a'uudzu birabbin nas. Sapu tah tubuh badan dia. Di dalam hadis Bukhari. Dulu kita kata orang tua kita kata, orang tua kata, dia mimpi jumpa benda tak molek menyangi royak pun. Orang tua kata. Tapi masa tu mau ngaji timurkan hadis Bukhari. Hadis Bukhari ini hadis sahih semua. Semua dikatakan Ahadithu sahihatul. Kita dengar ke tua kita lagi. Dia memipi malai, memipi hamak di gajah. Ataupun memipi jatuh lepi. ataupun memimpi makan daging babi, ataupun memakai mimpi makan daging mentah-mentah, menjangi royak orang. Ini orang tua royak. Dulu kita tak ada jumpa hadis. Dulu kita belum ada ngaji hadis, tapi apabila kita ngajikan hadis Bukhari, hadis tu ada 7,500 hadis. Di akhir-akhir hadis Bukhari dayana, Nabi ada royak. Nabi ada royak. Hak orang tua kita kecek ni bukan kecek dengan rata-rata. Bukan ia kecek dengan anak-anak. Bukan ia kecek tak ada tempat dasar. Cuma ia tak ada royak tani hadis Nabi. Tapi ia royak tu ia ada tahudah daripada nakal-nakal daripada waris pada guru. Kamari kita ngaji daripada hadis tu, Nabi kata apabila bermimpi, dalam mimpi mung tu memimpi tak molek, mimpi jatuh lepi, memimpi hamak digajah, ataupun memimpi saat ni tu makan daging babi, mung jangan royak kau orang. Pastu kita bangun buat lagu mana? Hak orang tua ajar pasal kita tatbik tengah hadis. Kita bangun malam ni nak ajar ni, puak-puak kita dia akhir zaman buat apa? Kita ambil asgalah. Ni, adik-adik kita, pemuda-pemudi kena belajar ni, pasal kena buat ah. Kena buat. Jangan kita tahu saja kita tak buat. Di akhir zaman bala banyak, ujian banyak. Dan kita mimpi dah kata benda tak molek, mimpi jatuh lepi weh. Mimpi hamak digajah weh. Ataupun mimpi saat ni makan daging babi weh. Ataupun makan daging mentah weh. Maka kita bangun jangan kecek pun lagi. Kita bangun mik asmaye 2 rakaat. Minta weh Allah Subhanahu Wa Taala tolakkan bala. Lepas daripada tu kita ambil air segelas kita minum. Kok dah. Lepas tu kita hembur ke depan. Ha dah hembur puh. Kita minta wi Allah Subhanahu Wa Taala tolak bala. Tolakkan masalah bala petaka nak turun dalam umur kita. Lepas tu kita boleh baca tiup buku tu dah. Kita baca Kul a'uudzu birabbil falaq. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'uudzu birabbil falaq. Kul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin iza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad. Kita siup ke depan serta kita hemburkan air pergi ke depan. Baca Kul a'udzu birabbin nas. Ibu apa? Buku mimpi kadang-kadang boleh kita bakar, kadang-kadang tak boleh kita bakar. Tapi syarat mimpi hak nak boleh ta'bir, orang panggil ar-ru'ya shadiqah. Nabi mimpi, supaya Nabi Yusuf mimpi. Amon nak contoh mimpi hak boleh bakar. Mimpi hak boleh takbir. Ni kita kena ngaji belakang ni. Dan pula kita kena tahu. Nabi Yusuf satu ketika yang mimpi. Hak Tuhan sebut dalam Al-Qur'an Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Yusufu li abih ya abati inni ra'aitu ahada 'asyara kawkaban wasyamsa wal qamar ra'aituhum li sajidin. Ni mimpi mana? Ar-ru'ya shadiqah. Mimpi ni ditakbirkan. Mimpi ni boleh buat kira. Karena dia apabila Nabi Yusuf yang mimpi baik ni, yang mimpi malaya tanah. Wa iz qala Yusufu. Wa iz qala Yusuf. Pada ketika waktu berkata oleh Nabi Yusuf. Li abih bagi bapaknya. Dia kata bagi ayahnya. Nabi Ya'kub AS, dia kata pada Nabi Ya'kub, ya abati, hei bapa aku, ini sesungguh aku ni semalam ni, ra'aitu, aku mimpi dan aku nampak ya ayah, ini ra'aitu, sesungguh aku ni ya ayah, Nabi Yusuf ni, aku nampak ya kecil-kecil budak-budak lagi, aku nampak gawa, ahada asyarang kawkaba, sebelah bitai, dia nampak dalam mimpi sebelah bitai, nampak cerah di langit sebelah bitai. Lepas tu, wasyamsa wal qamar, dan aku nampak pula matahari, dan aku nampak pula bulan dalam mimpiku. Lepas tu ra'aituhum, aku nampak mereka itu bintang-bintang hak sebelah bitai dan matahari itu dan pula bulan itu li sajidin, mereka tu pakat tunduk pada aku, pakat genah kepada aku, pakat sujud kepada aku ya ayah. Ayah kata ya Yusuf, mung jangan royak, la takul li akhika. Mung jangan kata dan jangan royak kepada saudara kau. La tukhbir akhikum. Mung jangan duk berita dan royak pada saudara mung, kerana ini nak timbulkan hasad dengki. Kerana takbir ni kan? Ahada au asyara kaukaba, sebelah bitir tu isyarat kepada saudara-saudara Yusuf, dan pula matahari isyarat pada ayahnya Nabi Ya'kub. dan bulan itu isyarat kepada maut bagi Nabi Yusuf. Semua demoni akan tunduk dan sujud pada Nabi Yusuf. Ketika Yusuf duduk di mana? Di kota Mesir, di Azhar. Yusuf itu sebagai jadi malik dan raja gati Yazid, yakni tok laki bagi Zulaikha, ibu bapa.